Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke channel drama Queen. Video kali ini Queen naksir naraikan nama dan umur sebenar 3 orang pelakon telefilm perkawinan dari lakonan Kamal Atli dan Uka Sasenros ini telah pun ditayangkan di Astroria pada tanggal 22 Mei tahun 2021 yang lepas. Telefilm diarahkan oleh Rehal Nuharis, terbitan Juwita Viden. Telefilm perkawinan dari mengisahkan tentang pasangan Aidit Noah dan Eli Surtinah. Mereka dilihat sangat serasi dalam drama televisyen sehingga dinobatkan sebagai pasangan paling serasi selama 4 tahun berturut-turut. Tetapi bagaimana pula jika mereka berkawin di luar drama? Adakah Aidit Noah dan Eli Surtinah benar-benar menjadi pasangan serasi? Berikut merupakan nama dan umur sebenar 3 pelakon telefilm ini. Ahmad Kamal bin Ahmad Atli atau lebih dikenali sebagai Kamal Atli. Anak kelahiran Bentong, Pahang ini dilahirkan pada tanggal 16 April tahun 1986 dan kini berusia 35 tahun. Merupakan pelakon, pengacara, model, dan pelawak. Anak ketiga daripada 7 adik-beradik ini mempunyai kelulusan dalam jurusan penyiaran di Malaysia Institute of Integrative Media, MIIM Academy TV3. Mula aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 2008 hingga kini. Beliau merupakan bekas juara pertandingan Hero Remaja 2007/2008. Peranan pertama Kamal Atli dalam bidang lakonan ialah pada 2008 menerusi watak Budi dalam siri drama Renjis yang disiarkan di Astroria. Bergelar juara Super Spontan Superstar 2017, naib juara Liga Lawak Superstar dan pemegang trofi pelakon lelaki prolifik di Anugerah Telenovela 2017. Kamal Atli berketinggian 178 cm dan merupakan tunang kepada pelakon cantik Uka Sasenros. Nixaris Ukasa binti Nixen atau lebih dikenali sebagai Uka Sasenros. Dilahirkan pada Isnin 6 Juli 1992 di Kota Baru, Kelantan dan kini berusia 29 tahun. Anak kepada pasangan Nixen Matrifin dan Rosmi Zaimoh Nur ini merupakan anak kedua daripada 7 orang adik-beradik. Salah seorang daripada adik beliau juga seorang pelakon yaitu Nelly Diasenros dan bekas juara Dewi Remaja 2014/2015 yaitu Raisya Rizros. Berketinggian 1,66 cm dan merupakan pelakon dan model yang mula aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 2010 hingga kini. Namanya mulai meledak menerusi drama Tundukan Playboy Itu, Hero Seorang Cinderella, dan Rahasia Hati Perempuan. Ibu saudaranya Rosnah Mohnur juga merupakan pelakon termasuk aktris Octavia Manros dan Aprena Manros yang merupakan sepupu sebelah ibunya. Pernah berkhidmat sebagai pramugari di Syarikat Penerbangan Air Asia. Uka Sasenros merupakan tunang kepada Kamal Atli. Sharifah Sahora Syed Akil atau nama populernya Sharifah Sahora, merupakan seorang aktris dan pelawak yang populer di Malaysia. Mulai diperkenalkan menerusi drama bersiri Imbasan pada tahun 1997. Karir lakonan aktris yang senang diteriak sebagai Sora ini mula menyinar menerusi drama-drama komedi seperti Enot Menantu Magdara, Geletek Setelah Terlafasnya Akad dan banyak lagi. Anak kelahiran Pahang ini dilahirkan pada 21 September 1974 dan kini berusia 47 tahun. Beliau merupakan kenalan rapat kepada aktris komedi populer Sheila Rusli serta sering mengacarakan majelis-majelis hiburan.
Sora juga sering muncul dalam program-program hiburan kendalian selebriti populer Aswan Ali. Pernah mengacara program Akak-Akak Sangat Terbitan Astro. Kini beliau merupakan penerbit drama dan film untuk terbitan di Malaysia. Sharifah Sahora telah berkahwin dengan Raja Mukhris Raja Ahmad Kamarudin pada tahun 2008.